Ucapan Selamat Hari Sarawak turut dizahirkan di Dewan Rakyat. Timbalan Yang di-Pertua Dewan, Datuk Sri Azalina Osman Said menyampaikan ucapan itu mewakili ahli-ahli Parlimen serta kakitangan Parlimen sebelum sesi soal jawab lisan. Ahli-ahli yang berhormat, hari ini hari Rabu 22 Julai 2020 adalah hari Sarawak yang disambut setiap tahun oleh negeri Sarawak. Saya mewakili seluruh ahli-ahli Dewan Rakyat dan seluruh anggota pentadbiran dan kakitangan Parlimen Malaysia ingin mengucapkan selamat Hari Sarawak kepada seluruh ahli-ahli yang berhormat di Sarawak, khasnya dan semua rakyat Malaysia dan rakyat-rakyat di negeri Sarawak sekalian. Terima kasih. Sambutan tahun ini berlangsung secara dalam talian dari Miri dipancarkan secara langsung menerusi pelbagai platform media sosial.